الله من الشيطان الرجيم بللا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah, semua Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah inayah pertolongan dan hidayah yang Allah kurnia bekal buat kita malam hari penuh barakah ini selepas hujan kedapun berhenti dah masih hujan berhenti dah Alhamdulillah. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi telah turun hujan ke atas kita dengan rahmat Allah dan juga kelebihan yang ada padanya. Makanya dapat sama-sama kita berhimpun bertemu pada malam hari ini untuk kita mempelajari Kalamullah, Allah, moga-moga sedikit daripada usaha upaya kita di malam hari ini Allah Ta'ala hitung sebagai amal salih Dan dengannya kita senantiasa berharap Allah Ta'ala mudahkan kita untuk masuk ke dalam Jannatil Firdausil A'la Amin, Ya Rabbal Alamin Jadi insya Allah tampullah kita buang masa Terus kita kepada ikhraq pertama, muka surat terakhir Untuk kita membacakan urutan huruf hijaiyah Jadi saya sebutkan kita ikut bersama-sama Alif Ba Ta Ta ثاء جيم ح خ دال ذال ر زاي سين شين, شين صاد خالف ضاد طاء ظاء طا ضا طا ضا طا عين, عين, عين غين fa, qaf kaf lam mim nun waw ha hamzah ya baik ya. barakallahu fikum jadi jom kita terus kepada iqra kita musa apa belakang dia je ke ha muka 29 okey sabata betul Baik, ikhra' satu muka surat 29. Selak belakang sikit. Jom sebut sama-sama. Thabata Jahakha Dazara Zasasha Asadha Tadha'a Ghafaqa Kalama Nawaha حَهَلَ بَيَنَ أرا بَعَثَ جَحَخَ دَذَرَ زَسَشَ أصد تَضَعَ غَفَقَ Kalama, kalama nawaha, nawaha. Hayata. hayata akala, akala. manawa, manawa. tayib jadi sama juga tolong baca ramai-ramai daripada atas sabata sampai habis Satu, dua, tiga sabata jahakha dadara zasasha أصد طضع كلم نواها ظ بينا بينا بعث جحخ دذر زسش ن غفق ه Nawaha hayata akala Jadi pada muka surat ini kita tak kejar kepada kelajuan cara sebutannya. Tapi yang paling utama kita berharap semoga sebutan kita pada huruf-huruf tepat dan betul. Ha? Sebab, sebab pada kalimah-kalimah, sorry, pada huruf-huruf inilah ketika mereka bertemu, berhimpun menjadi satu perkataan. Maka kita sangat berharap perkataan tersebut betul maknanya semisal yang Allah Ta'ala firmankan. Ha, takut kul, kita bagi sebut kul. Apa berlaku? Makanlah. Ha, padahal Allah Ta'ala suruh, sebutlah, ucapkanlah. Tiba-tiba kita pergi ganti qaf menjadi kaf, makanlah. Ha, padahal Allah kata, sebutkanlah wahai Muhammad, bukan makanlah wahai Muhammad. Baik. Ha, jadi kita berharap bila kita baca tadi ada qaf, ada kaf, kita keluarkan pada tempat-tempatnya. Jom, selak muka surat sebelah, 30. Dalam ikhra' satu jemaah sekalian, inilah muka surat yang paling penting sekali. Supaya kita membezakan huruf-huruf yang hampir-hampir bunyinya dan hampir-hampir tempat keluarnya. Perhatian, kata pengarang, bezakan dengan jelas di antara huruf-huruf berikut. Saya sebut kita ikut sama-sama. A'a Thasa Ha-ha Thasha Bukan syasha, gigit dulu lidah. Sasha Jaza Sasha Zaza ja Sasha Eh, dekat mana dah? Baris nombor empat ke tiga? Empat. empat dah? Subhanallah, saya tersalah Sasa Kho Kho Tata Kho Kho, Kho. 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 Kho the kaqo the the okey saya suka nak dengar setiap orang baca muka surat ini sebab dia yang paling penting etis start dulu ambil empat baris cukup hmm hmm Okey, cukup. Barakallahu fiq. Tinggal lagi pada huruf shin. Ketika saya buat sedikit tinjauan, maka huruf shin eti muncung. Sepatutnya huruf shin tak payah muncung. Sebab nanti bunyi dia jadi sho, sho. Tak nak. Sebab shin keluar dekat tengah lidah. Dia langgar dia atas sahaja. Sa sya. segitu Sa ha, so sahaja. Huruf shin hujung lidah. Langgar belakang gigi bawah. Sifat dia berdesir. Sa sya. Boleh? Okey, barakallahu fikum. Eh, uh, Syahiri ambil balik baris yang keempat tu za za Kho, ko kan? Za Zo <SikTwo> lah. Yang bawah sekali tu. Zodoh <Sikiedo> kan? Zodo. Ha, kenapa bunyi macam to? Ha, ada titik dengan ada titik kan? Zodo. Ha, oh, barakallahu fik. Silakan abang. Hmm. Ha ha. Hmm. Okey, syukron. Sama juga. Tengok baik-baik. So pun, dia tidak melibatkan bibir. Jadi jangan sa, so. Dia bukan macam tu. Jadi huruf sod ni macam huruf sin. Sebab tu dia bezakan, dia suruh bezakan. Sebenarnya tempat keluar sin dengan sod, sama. Beza dia apa pada sifat. Sin nipis, sod, tebal. Jadi bunyi dia berbeza. Sa, so. Tempat keluar sama. Sa, so. Dia bukan sa, so. Dia bukan berat macam tu. Nampak tak? Dia tak muncung. Sepatutnya dia tak muncung. Pasal tempat keluar depa berdua ni sama. Hujung lidah langgar belakang gigi bawah. Sa, so. Ah, so dia susah pasal kita tak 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 training. Tapi bermula malam hari ini kita kena bezakan antara bunyi sin dengan sod. De. Dia bukan sod. Dia bukan muncung. Ha, so, banyak huruf ramai je orang muncung. Kho, ko, ho. Suka nak muncung. Do, do. Dia tak perlu pun. Kan, yang kena muncung cuma. Waw, ha, nun. Ah itu muncung lah. Yang lain, mafish. Kecuali alif sampai ya baris depan. U, bu, tu, su. Barulah kita muncung. Baik, silakan. Kak. Hmm. Hmm. Sama juga. Tak nak zada. So kita zada. Ha gitu aja. Memang ini huruf lidah. Bukan huruf bibir. Dia ada beza kan? Huruf hidung, huruf lidah, huruf bibir, huruf tekak. Kan tempat keluar suara. Ha, so dia bukan melibatkan bibir. Jadi tak berhajat kepada zo do. Nanti bunyi dia pelik. So cukup letak zo dan kita gemukkan do tebal. Cukup. Boleh. Okey, sambung. A uh, uh, atas kali. Hmm. Tak ada syar, Sa, syar. Sasha. Ha, gitu aja. Hmm. Ha, selso. Ha, tapi janganlah rigid sangat dengan. <laughs> Kalau ada orang muncung sikit pun tak adalah sampai kita tolak markah full mark, tak ada. Tapi still dianggap aib. Ha, sebab urut sod dia bukan melibatkan bibir. Jadi dia tak berhajat kepada siroto. Dia tak baca macam tu. Sui, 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 sui Kita cukup langgar Saja kemudian kita gemukkan pipi kita So, sel, so, so. Oh, Dia kena Kawal sikit lah Kalau sikit pun okey lah Jangan sampai so Susah, susah Okey, silakan Memang Farid dulu Hmm Hmm Okey, syukran. Silakan, Kemal. Ha ha. Hmm. Um. Selso. so. Okey. Silakan. Hmm. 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 Okay, syukran. Silakan. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Ramai-ramai habiskan kho kho tiga baris terakhir satu dua tiga kho kho ta to kho ko za zo ka ko zo do. Okay, muzak terakhir ramai-ramai. Abat sajah kho da za za.

Barakallahu fi. So, ingat, kita bukan kejar pada panjangnya nafas, tapi kita nak ke tepatan sebutan huruf tersebut. Sambung bawah dia. Ya ahawana malaka qofa. Gha'adha ta'adha sa'asa Gha'adha ta'adha sa'asa tertukar-tukar <laughs> dah. biasa Sasha kan. Tiba-tiba nak jadi Syasa pula. Ha, tergelincir. Zara zada khaja Boleh cuba satu nafas kot. يا أها ونا ملك قف غع ضط ضص شس زر ذد ثتبا تبا Masya-Allah tabarakallah. Nampak muka tak ada tersenyum tu makna kata dah fokus dah <laughs> Dia biasa half way tu orang dah geleng-geleng dah Kan tertukar tapi alhamdulillah. Tapi sebenarnya ingat dia bukan keutamaan kita nak khatam satu satu nafas tapi yang sebenarnya kita nak tengok macam mana cara kita sebut tu. Ha, tadi ada yang bertukar Sasha Syasa nah ha, ini nak kena fokus tu. Okey tengok. Kata pengarang bila sudah lancar dan mahir bolehlah dipindahkan kepada buku dua. Jadi insya Allah pada pertemuan minggu hadapan kita akan masuk pada ikra dua. Selesai dah ikra satu. Ha, cumanya, kalau rajin rajin kat rumah, nah ha, kalau ada buku ikra baca muka surat 30 ni. Bezakan bunyi dia. Training bezakan yang muka surat 30. Baik, jom sambung pada bacaan Al-Quran. Hari ini kita akan sambung pada muka surat 83. 83. Ayat kali saya. Ayat 27. Tolong buka Surah nisa belah kanan juzuk yang kelima. Kita baca sama-sama insya-Allah. billahi minasy rajim Wallahu yuridu an yatuba alaikum Ay yatuba alaikum Itu bukan ay yatuba Ay yatuba alaikum Sekali lagi ramai-ramai Wallah Satu, dua, tiga wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati antamilu mailan 'azima sapa nafas tak sampai dia berhenti dekat antamilu sekali lagi saya cuba wa yuridu alladhina ya يتبعون الشهوات أن تميلوا أن تميلوا ميلا عظيما يُرِيدُ اللهُ أَنْ يُخَفِّفَ عَنكُمْ شُو سَهْجَةُ ۖ يُخَفِّفَ ۖ يُرِيدُ اللهُ أَنْ يُخَفِّفَ عَنكُمْ وخلق الانسان ضعيفا يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره عن تراض منكم ولا تقتلوا انفسكم ان الله كان بكم رحيما Okey, setiap orang akan baca tiga ayat ini bermula ayat 27 sampai 29. Ah ha, sebelum kita minta setiap orang baca, saya akan baca bukan baca, sentuh berkenaan hukum tajwid secara pantas. Sebab tadi ada di kalangan kita tergelincir juga dari sudut panjang pendek dan juga dengung. Baik, ayat yang ke-27. Wallahu yuridu ayyatuba. So dekat sini nun mati bertemu ya hukum dia idgham ma'al ghunnah. Maksud idgham memasukkan masuk dengan apa? Berserta dengung. Jadi jari kita pun naiklah. Ayat tiga. Ay yatuba alaikum. Cuba sebut. Okey selesai. Wa yuridul ladzina yattabi'una shahawati So dekat waw tu ada alif kecil maksurah. So kita baca dua harakat. Shahawati. Cuba sebut. Bukan syahawati, bukan macam tu. وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ شَهَوَاتِ أَنْ تَمِيلُوا أَنْ تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا Okey, atas lam alif itu ada tanwin fathatain. Kalau kita tengok lukisan mereka sama. Atas lam alif tu. Ha, jadi tak boleh baca dengung. Mailan azima sebut. Dan mai mai itu hukum dia apa? Mat matlin. Matlin. Macam mana nak kenal matlin? Ya ataupun waw yang bertanda sukun sebelum dia berbaris a. Jadi mim tu berbaris atas, ia tu su, sukun ataupun ia tu mati. Jadi cara bunyi lin lembut. Mai, mai, mai. So dia tak berat. Moi, tak jadi macam tu. Lembut. Atamilu mailan azima. Bagus, bagus. Ayat 28 Yuridullahu ayyu Sekali lagi Nun mati bertemu ya Idram ma'al gunnah Naik jari tiga ayu khafifa sebut angkum nun mati bertemu kaf ikhfa dan kalau nun mati bertemu kaf nun mati bertemu qaf bunyi dia automatik n ng so bukan ang bukan an tapi bunyi ang a n g angkum sebut يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُخَفِّفَ عَنْكُمْ وَخُلِقَ insanu ضَعِيفًا Nun mati bertemusin, ikhfa. Jadi nun tu jangan bunyi jelas sangat. Jangan bunyi insan. Insan. Kalau langgar leh langit, jadi izhar. Tak nak. Jadi lidah statik saja. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Sebut. Jelas tak? So jangan dilanggar in kalau in nun mati lidah hujung lidah langgar lelang langit automatik jadi izhar. Dekat sini ikhfa. Ikhfa maksud dia sembunyi. Jadi kita punya lidah statik sahaja. Wa khuliqal insanu da'ifa. Sebut. Baik ayat terakhir ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum la ta'kulu ada alamatul mat kena baca empat atau lima harakat amwalakum bainakum bil batil dekat situ ada dua tempat nak kena dengung pasal mim mati bertemu ba jadi hukum dia ikhfa syafawi macam mana nak bikin sama bacaan dia macam iklab cuma letak bibir sahaja jangan tekan tengok لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Cuba sebut. لا تأكلوا. Nampak tak? Kita tak tekan. Kita tak sebut amwalakum bainakum. Kita tak tekan macam tu. Kita letak aja. Sebab hukum dia sama macam bacaan iq, ikh, iqlab. Melibatkan bibir. Jadi guru saya berpesan cukup letak sahaja. Jangan tekan melampau. Okey. Okay. Illa takuna tijaratan. Tak ada apa-apa dekat situ. Kecuali nun mati bertemu ta tadi ikhfa. Tijaratan atas ta marbutah tadi. Dia punya fathatain lukisan dia sama. Menunjukkan kena jelas. Ah so jangan baca tijaratan antaradim tak boleh baca macam tu. Jadi jelas tijaratan antaradim minkum. Cuba sebut. Kalau kita berasan tanwin tu bertemu mim kita punya tekan tu tekan dia kuat. Taradim minkum. Cuba sebut. So dia bukan macam yang tadi taradim taradim ada kan tim bukan taradim minkum sebut wala taqtulu anfusakum huruf qaf dekat situ kena melantun taqaq taqaq dan yang kedua nun mati bertemu fa automatik gigi arnab Duduk atas bibir bawah. Anfusakum. Jangan an... Anf. macam mana nak sebut? Uh, Anf. susah. Anfusakum. Ayat last. Inna Allah haka nabikum rahima. Tak ada apa-apa masalah. Di sana. Okey. Jadi insyaAllah kita suka nak dengar setiap orang baca. Mamidun, silakan dulu. Wallahu. bila panjang hmm hmm barakallahu fiikum. jadi semua dah baca jom kita baca sama-sama beramai-ramai daripada atas wallahu yuridu ayyatu ba'alaikum terus dengan wallah sahaja Satu, dua, tiga والله يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ان تميلوا ميلا عظيما يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل illa an takuna tijaratan an taradim minkum ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Baik, jadi insya Allah kita pergi terus kepada tadaburnya. Makanya pada ayat yang ke-27 Allah Azza wa Jalla bercerita kepada kita tentang betapa Allah Ta'ala sangat suka menerima taubat daripada kita selaku hambanya. Kata Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Kullu bani Adam khatta'un khairul khatta'in at-tawabun. Setiap anak Adam mesti buat salah, mesti buat silap. Sebaik-baik mereka adalah orang yang bersegera bertau, bertaubat. Jadi Allah kata, Wallahu yurid ayyatu ba'alaikum. Allah Ta'ala hendak menerima taubatmu kadang kala kita sesama manusia, sesama makhluk pun kita tak mampu nak memaafkan. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata dalam sebuah hadis yang sering kali kita ungkap-ungkapkan ya benar Adam, wahai sekalian anak Adam. Inna law ataitani biqarabil ardi min al-khataaya thumma laqitani la tusyrik bi syai'a la ataituka biqarabiha maghfirah. Wahai anak Adam, kalaulah engkau datang kepada aku membawa sebesar bumi kesalahan, kemudian engkau turning back, engkau bertaubat tanpa engkau mensyirikkan aku, nescaya aku bawa sebesar bumi pula pengampunan kepada muduhai anak Adam. Jadi Allah Azza wa Jalla sangat cinta dan sayangkan kita, maka dengan ayat ini sepatutnya kita berbahagia dan rasa termotivasi. Tambah-tambah hujan lebat yang kita tempuhi tadi pun berhenti. Menyebabkan kita mampu untuk berjalan dengan keadaan lebih tenang dan selesa. Kalau tadi hujan lebat, mungkin kita berhajat kepada wiper. Kita berhajat kepada uh, jalan untuk lap kita punya visor kalau kita naik motor. Tapi uh, selepas uh, hujan Allah Ta'ala datangkan, pelangi. Jadi begitulah. Bila kita baca Al-Quranul Al Karim, sesungguhnya di dalamnya terdapat banyak motivasi. Kalau kita rasa kita ni bermasalah, kalau kita rasa kita ni pendosa, kembalilah pada Allah kerana Allah kata dia sangat suka nak terima taubat kita. Wa yuridu allazina yattabi'una ash dan sangatlah berbeza dengan mereka-mereka yang lain yang mana mengikuti hawa nafsunya mereka mengkehendaki kalian agar berpaling sejauh-jauhnya daripada kebenaran. Jadi kita ada kawan-kawan kalau kita nak datang solat, kita nak mengaji, kita nak datang majlis ilmu kadang-kadang mereka tak suka. Saya ada beberapa teman begitu. Ha, jom pergi semayang. Alah, kau pergi je lah dulu. Aku jaga sleeper kau. Kan? Kau pergi je lah dulu, tak salah ajak-ajak aku nantilah. Kalau sampai waktu, sampai apa dia panggil? Sampai seru, aku pergilah. Tapi kita takut kita diseru awal. Ha, wafat tanpa sempat ber, bertaubat. Jadi sebab itu Allah Ta'ala kata, bezakan antara kita dengan Allah dengan kita dengan makhluk. Betul? Nafsu kita, dia memang cenderung untuk lepak-lepak, ketawa-ketawa, menyanyi, berhibur. Tapi di sisi Allah Ta'ala bukan benda tu keutamaan. Boleh tak menyanyi? Boleh. Tapi janganlah sampai jadikan dia keutamaan. Janganlah jadikan muzik sebagai keutamaan sampai langsung tak baca. Quran, ya betul. Kadang-kadang kita terkalah. Ustaz ke tak ustaz, sama aja. Kadang-kadang dia terdengar lagu tu, dia terbuai sedikit. Astagfirullah. Bila tersedar tu, cepat-cepatlah. Taubat. Bukan dia pula tarik beria-ria. Faham tak? Tapi ada orang macam tu. Tambah-tambah ada orang tepuk tangan pula. Lagilah dia happy. So Allah Ta'ala maha baik. Ha, kita jangan pamerkan kesalahan kita. Kita sedar kita buat salah antara kita dengan Allah. Kita naik motor, kita menyanyi ke, kita bawa kereta, kita menyanyi ke. Kalau tersedar, cepat-cepat berhentikan nyanyian tersebut dan cepat-cepat istighfar dan kembali rujuk pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah baik. Allah maafkan kita insya Allah. Baik, ayat yang kedua. Yuridullahu ayyukhafifa ankum. Allah Ta'ala hendak memberikan kemudahan kepadamu. Jadi dalam hidup ni jangan berat-beratkan diri dengan agama. Sebab apa Nabi kata apa? Barang siapa memberat-beratkan dirinya dengan urusan agama confirm dia akan kalah. Dia akan kalah. Tak faham? Kalau hari-hari abang kata, abang Midun kata, at least satu hari aku kena baca tiga juzuk. Padahal KPI Nabi satu hari, satu juzuk. Tapi abang telah memberatkan diri abang dengan urusan agama ni sebanyak tiga juzuk. Kata Nabi, abang akan kalah. Saya hari-hari akan puasa tak akan berbuka. Macam seorang lelaki berkata kepada isteri Nabi SAW. Nabi kata, aku berpuasa, aku pun makan aku aku qiyamul lail dan aku tidur aku berehat dan aku pun berkahwin faman raghiba an sunnati falaysa minni barang siapa yang menyelisihi sunnah aku dia bukan umat aku jadi sebab itu jemaah yang Allah Subhanahu wa taala kita nak mengaji mengaji fattaqullaha mastata'tum ikut kadar kemampuan kita nak bagi sedekah bagi sedekah ikut kadar kemampuan kita jangan letak satu hari nak kena letak 100 ringgit satu hari nak kena letak 5 ringgit kalau kita letak par 5 ringgit tu kita akan kalah kita akan kalah jadi Allah Taala ajarkan kepada kita wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Orang yang pandai orang yang pandai guna duit kata Allah Taala kalau bagi sedekah dia tak bagi semua. Dan kalau dia tak bagi bukan tak bagi langsung. so dia kena pandai-pandai tengok hari ni kalau buka wallet ada RM1, bagilah RM1. Ringgit. Kita tengok ada RM5 beberapa keping. Tarik sekeping duit RM5. Tengok duit merah ada beberapa keping. Tarik sekeping bubuh. Bukan tarik semua duit merah bubuh. Bukan tarik semua duit ungu, bubuh. Sat lagi kita sendiri mengeluh. Bila mengeluh, hilanglah ikhlas. Boleh faham tak? Okey, jadi Allah kata, Yuridullahu ayyuh khafif. Allah nak ringankan beban kita. Sebab senang tak nak bagi sedekah? Senang? Cakap senang. Betul. Sebab janji syaitan apa? As-syaitan ya'idukumul faqr. Syaitan selalu bisik kat kita. Kau tak usah bagi. Kalau kau bagi nanti kau miskin. Tapi hari ni kenapa kita berani memberi? Pasal kita belajar pergi jumpa orang, -orang luar dekat sana. Nak belanja teh tarik segelas pun takut. Betul, saya ada kenalan-kenalan macam tu takut. Bukan untuk orang lain, untuk diri sendiri. Ush, ini kalau aku belanja RM1 ni, belanja RM2 ni habis duit aku. Ini kita panggil kedekut piang. <laughs> jangan, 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 jangan bakhil tentang diri sendiri dengan diri sendiri pun jangan bakhil. Nabi kita saya selalu sebut, Nabi kita sangat versatile, ada perfume apa kita panggil tu? Ada variasi ada banyak jenis perfume, ada banyak jenis jubah, ada banyak jenis celak, ada banyak jenis baju perisai, baju besi, ada banyak kuda. Nak menunjukkan Nabi kita pun ada taste. Kan, kita janganlah oh, macam tu tak boleh ni kalau guna ni habis duit ni, tarik. Tarik pi lah. Tambah-tambah untuk diri. Allah Taala kata, "Ya Bani Adam, khuzuz zinatakum inda kulli masjid." Wahai anak Adam, ambillah sedikit daripada perhiasanmu kemudian pergi masjid. Faham tak? So, perhiasan apa? Sebahagian kata beru gigi siwak. Sebahagian pula berkata tib, minyak wangi. Tariklah duit beli minyak wangi. Bukan nak pergi jumpa orang lain pun nak jumpa. Allah Allah ganti. Allah ganti. Jangan takut kita ada isteri. Beli tudung kat isteri kita. Beli baju kurung kat isteri kita. Beli perfume kat isteri kita. Beli. Allah ganti. Aduh. Kan? <tuh> <tuh> tak, Allah ganti. Jangan risau. Allah maha baik. Tambah-tambah ada orang kadang-kadang dia berkira-kira dengan family sedangkan nabi kata satu dinar yang engkau infak kepada fakir, satu dinar yang engkau infak kepada miskin, satu dinar yang engkau infak kepada mujahid jihad fi sabilillah, satu dinar yang engkau infak kepada keluarga engkau yang terbaik adalah satu dinar yang engkau infak kepada family mu. Jadi sebab itu jemaah sekalian, jadi orang yang belajar sunnah sayangilah keluarga. Kita sakit yang duduk sisi kita isteri, anak-anak keluarga. Kawan-kawan ni dia kadangkala ada bagaikan bagaikan lalat Time kita wangi, hurung. Time kita busuk, sakit, semua pakak-pakak belah tinggalkan kita. Jadi sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Sebaik-baik kalian orang terbaik terhadap familynya dan aku adalah orang terbaik terhadap ahli keluarga aku. Baik. Jadi dekat sini Allah Taala sebut lagi wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah Taala cipta kita penuh kelemah kelemahan. Jadi macam mana nak dapatkan kuat kekuatan? Bukan pergi kelas-kelas seminar-seminar, apa tu? New Age, apa benda tu semua tu. Lagi dua tahun kaya, lagi dua tahun kaya. Apa yang nak kayanya? Minta dengan Allah SWT. Faham tak? Ada orang dia gitu. Kan, uh, saya duduk dengan sahabat saya, uh, senior saya, Alung Rosfan. Uh, dia pun pernah join kot. Doktor apa ke benda, nama kelas dia tu. Oh, sebelum buat kerja pagi-pagi tu kena sebut dulu. Alhamdulillah pagi ni aku kaya, pagi ni aku kaya. Nak bagi tu, visualize benda tu akan kaya satu hari nanti. Sekarang dah bagi tahu dah. Alhamdulillah aku dapat satu juta ringgit. <laughs> dia kata aku pun malu boleh macam mana boleh amal macam tu dia kata. Ini sebab tu jamaah ini mula kalau Allah SWT tak salah berangan-angan. Pasal memang Nabi kata, kalaulah ada sesuatu yang melebihi usia anak Adam, maka dia adalah angan-angan. Angan-angan kita. sebab tu ramai orang makin berusia, makin galak anak menikah lagi. Pasal angan-angan dia tinggi. Kan dia galak anak menikah, dia galak anak ada syarikat, dia galak anak ada duit banyak-banyak. Sebab angan-angan dia panjang. Ha, tapi bersamaan dengan itu kita kena fahamlah ha, kita ada had usia sampai waktu wafat ni Allah kata wa khuliqal insanu dha'ifa Allah cerita kita penuh kelemahan nak dapat kekuatan rujuk pada Allah taala selalu baca Quran selalu bagi sedekah selalu datang majlis ilmu selalu beramal uh, Taja orang belajar Taja orang belajar ni penting ha pasal satu hari seorang lelaki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengadu aku ni asyik kerja bisnes saja tapi kalau aku dapat ganjaran, upah, bayaran, aku akan taja adik aku belajar. Maka Nabi kata, La'allaka turzakubih. Hari ini bisnes engkau lancar, kehidupan engkau makmur, engkau aman damai. Dek kerana engkau taja orang, belajar. Kita pun sama, kena ada kena ada azam nak jadi orang kaya. Bukan nak kayakan poket kita semata-mata, tapi sekurang-kurangnya kita boleh, boleh taja orang. Macam sekarang lah, Mungkin kita dah beberapa kali pergi buat umrah, pergi buat haji Kena berke, ber, berkehendak, berazam Semoga Allah kayakan kita dan Allah bagi izin kita taja pula orang kan? Sebab ada orang ni memang kalau dia usaha kita tengok gaya dia pun Dia usah lah 15 tahun lagi pun dengan keadaan macam tu InsyaAllah tak boleh pergi buat umrah So kita kena ada azam Moga-moga kita boleh bantu saudara kita yang lain Boleh pergi buat Macam tadi saya nak lalu tadi Hujan lebat tadi Syekh Daripada rumah tadi tapi sepanjang perjalanan tu kita dok nampak lah ada orang dengan basikal, ada orang dok tarik beg, hujan ni. Dan kita pun boleh boleh kata apa? Yang perempuan kita kata lah Allahumma gfir laha warhamha. Yang lelaki tadi kita sebut lah Allahumma gfir warhamhu wahdihi ya Allah. Bagilah hidayah pada dia. Bagilah hidayah kepada perempuan ini wahai, wahai Allah. So ini di antara benda-benda yang kita boleh titipkan. Ayat terakhir. Wahai orang-orang beriman, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Janganlah kamu saling memakan harta sesama kamu dengan jalan yang batil. Oh ha, ini tadi baru siang tadi kita berbincang saya dengan AT dengan sahabat kita Sofwan kan. Duduk sembang pasal makan harta dengan jalan batil ini. Jemaah sekalian, dunia tak lama. Hidup tak lama. Kadang-kadang kita punya kekenyangan, ini kenikmatan dia puas dia sejengkal je kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenikmatan yang sejengkal yang menyebabkan ramai orang masuk dalam neraka. Al-fam wal faraj. Al-fam wal faraj. Nabi pernah ditanya apakah yang menyebabkan ramai manusia masuk neraka Allah? Nabi kata al-fam wal faraj. Lubang mulut, lubang kemaluan. Ini disebut kenikmatan sementara. Dan Nabi kata tidaklah aku ketahui azab yang paling disegerakan oleh Allah di atas muka bumi melainkan zina dan memutuskan tali silaturrahim. Ada orang sibuk nak makan harta orang lain sampai dia tak kira dah. Silaturrahim putus ke tak putus ke, ukhuwah oh terabai ke hancur berkecai ke, yang penting fulusnya aku dapat makan. Jangan. Allah kata tengok ayat terakhir tu Allah kata apa? Wala taqtuloo anfusakum, jangan bunuh diri kalian. Jangan bunuh diri kalian dengan jalan ni. Sebagian orang dia kata tengok aku dapat makan rasuah, tengok aku dapat makan dengan jalan scam. Dia ingat itu keberuntungan tapi Allah kata itu jalan kau bunuh diri. So perniagaan macam mana? Hmm. Innal halal bayyin wa innal bayyin. Jelas dah Nabi kata yang halal itu jelas, yang haram itu jelas. Wa bainahuma umurun mutasyabihat dan apa yang ada di antara halal dan haram itulah dia syubhat. Faman ittaqa syubhat kita berlepas dirilah. Pasal Nabi kata barang siapa melepaskan dirinya daripada syubhat, faqad istabra'a li dinihi wa irdih. Dia telah jaga diri dia, dia telah jaga agama dia. Satu. Sebenarnya jawapan ET itu Minggu depan kita jumpa ayat 32. Allah kata wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'd ba'dakum ala ba'd. Allah kata janganlah kamu iri hati terhadap kurniaan Allah yang Allah lebihkan ke atas sebahagian kamu ke atas sebahagian yang lain. Sebab uh, manusia ni dia nafsu dia berbeza-beza. Ada orang dia suka buat baik. Uh, ada orang dia suka menayangkan harta jadi bila ada orang yang tayangkan harta itu sebahagian fitnah untuk dia, ujian untuk dia. Maka wala tataman nau, jangan terasa hati. Kenapa lah dia boleh kaya? Kenapa lah aku tak kaya? Sedangkan kalau kita tengok sebenarnya orang yang tayang-tayang ni lagi banyak berduka cita daripada kita yang tak tayang-tayang ni. Betul. Dia punyalah berusaha nak dapat like, usaha nak dapat share, usaha nak orang tengok views. Kita tak payah pun. Cukuplah Allah Taala yang view kita punya amal. Allah Taala alam. Silakan. Okey, ha. Hmm. Hmm. Tengok keadaan juga sebenarnya. So kalau kita jauhkan diri itu capai kepada matlamat, okeylah. Supaya dia merenung, supaya dia berfikir, supaya dia sedar diri yang dia telah ambil harta, ambil hak orang lain, okeylah. Tapi kalau kita jauhkan diri tapi dalam waktu yang sama tak ada apa yang berubah pun, Sebenarnya kita dituntut untuk nasihat. Kita dituntut untuk ambil hak kita lah, dapatkan kembali hak kita. Cuma begitulah. Kalau kita dalam Quran banyak Allah Taala ajar wa antasadaku khairul lakum. Kalau engkau mampu untuk sedekah, itu jauh lebih baik untuk engkau. Kan? So Wallahu ta'ala alam saya tak tahu keadaannya macam mana situasinya macam mana cuma begitulah ada waktu kita mampu untuk bertegur siapa hakul muslim alal muslim Sittun yang nabi kata hak seorang muslim atas seorang muslim ada enam tu jaga sahajalah kan tapi kalau kita rasa kita bertemu tu bagaikan mencurah minyak ke dalam api so lebih baik kita macam tadilah bawa diri dululah kot kan sampai waktu mungkin Allah tegur kita dengan jalan terbaik dan Allah tegur dia dengan jalan terbaik dan akhirnya kita dapat together dan juga dapat dapat sama-sama menikmati peninggalan-peninggalan yang terdahulu. Baik, yang terakhir Apa tu? Hmm. Dia kalau ikut kepada hadis tu Saya tak ingat dia punya matan dia tu Tapi dia kata seolah-olahnya Macam mana berapa ramai yang membaca Al-Quran tetapi akhirnya dilaknat semula oleh Al-Quran tersebut. Ha, dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah dengar tak hadis tu? Pernah ke? Tapi sebenarnya dia tak ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita jumpa. Kan? Tadi ada orang yang bertanya dan dia bertanya daripada bacaan dia dalam kitab Fadail A'mal. Ha, jadi Ketika di, diminta untuk huraikan hadis tersebut, kita pun buatlah sedikit carian. Maka banyaklah di kalangan Syekh Ibn Uthaymin, Ibn Bas, hatta Anas bin Malik radhiyallahu anhu sendiri pun tak jumpa. Ataupun minta maaf, uh, hadis tu datang daripada Anas tapi tak dijumpa sanad yang sahihnya. Jadi jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Ta'ala, kita bila baca satu-satu hadis, ini pentingnya kita bertanya. Jangan terus telan-telan sebab bila kita tengok berapa ramai orang yang baca Quran akhirnya Allah melaknat bacaan tersebut. Nanti menyebabkan orang takut nak baca Quran. takut bila sampai ayat, ayat tersebut melaknat dia. So Allah Ta'ala melaknat melaknat kita. Ha, jadi sepatutnya baca Quran ini makin dapat redha. Bukan baca Quran makin di dilaknat. Okay. Allah Ta'ala alam. Nanti kita bahas panjang lebar berkenaan dengan hukum baca Quran tersebut. Dan sebagai penutup Allah kata, Inna Allah haka nabikum rahimah. Sesungguhnya Allah Ta'ala maha penyayang kepadamu. Jadi bila sayangnya Allah Ta'ala pada kita ni, Allah tunjuk semua jalan masuk, jalan keluarnya. Follow je jalan ni, insyaAllah bahagia. Tapi selama mana kita nak tunjuk pandai, nak nak, nak lawan cakap Allah Subhanahu Taala, kita tak akan ke mana. Tak akan ke mana. Allah Taala a'lam. Jom kita berhenti di sini dan kita sambung pada waktu yang akan datang. Sekejap lagi 9.30 kelas ustaz. Fahmi. Insya-Allah subhanakallah wa asyhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa Muhammad ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.